Welcome to AKTV. Dalam video ini, kita nak tonton 7 momen lucu Jajit. Sebelum kita tonton, jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang notification ya kawan-kawan. Nombor 1, slipper jatuh. Dalam momen ini, Jajit bermain lontar slipper. Dia berjaya mengeluarkan Upin dan Meme. Begitu hebat sekali Jajit. Mama 2, cok-cok. Momen ini pula, Jajit sangat gembira. Tetapi tiba-tiba, Rainbow datang dan melarikan selipar Jajit. Kesian Jajit. Ayo Rainbow, jangan! Itu selipar saya! Rainbow! Rainbow! Nombor 3. Momen ini, Jajit berpantun. Tetapi dia nak tanya, apa benda itu sebab pena? Kelakarlah Jajit. 2-3 kura-kura. Apa itu sahabat pena? Mama 4. Tong dedang. Momen ini, Jajit cuba bagi tahu Atuk ada nyamuk tepi pipi. Jajit tampak pipi dia. Atuk, pandai. Ada nyamuk. Nombor 5, apa tu? Momen ini, Jajit menyanyi untuk mengira sifir sambil bergaya menari-nari macam Michael Jackson. One time two is two. Two time two is four. Yeah. Mama, inau la la la. Yang ini, Jajit masih sambung menyanyi dalam bahasa Inggeris sambil menyanyi dan berkira-kira sifir. 4 times 2 is 8. 8 times 2 is 16. Nombor 7. Yang ini, bila diorang balik daripada rumah Pipin, Jajit terus lari laju. Sudah habis 7 momen yang lucu. Sebelum itu, kawan-kawan jangan lupa untuk tekan butang subscribe ya. Kita jumpa lagi.